Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita nak cuba minum bird nest from Annona. Okay, bird nest from Annona 70 ml berat dia. Okay, kita buka tengok. Okay, kita tengok apa yang ada dalam bird nest Annona. Okay, macam jelly. And then ada ginseng. Okay, ginseng. Dan dimasak dengan rock sugar dan juga white fungus.